jauh. Puk. Cepat bola gol. Pada aku itu antara gol yang terbaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, next kita akan cerita pasal start statistik yang berada untuk finishing ataupun untuk striker ataupun attacker ataupun forward yang dipanggil dalam football, modern football ni. So sekarang ni kita nak bercerita satu persatu dan kita nak rungkai keseluruhannya. Apa kekeliruan bila kita dengar setengah perkataan ni. Jadi bila disebut selepas ni perkataan-perkataan ni yang bezakan atribut sebutan yang dilakukan oleh professional football ataupun pendek ataupun dia punya komentator football lah yang menceritakan perkara-perkara ni. Jadi kalau korang nak tengok video-video yang lebih berkaitan dengan informatif, korang boleh tengok kat bawah, ada lagi macam-macam, ada defensif, ada midfield dan juga macam-macam video lah yang berkaitan dengan statistik punya basic knowledge. Jadi untuk video kali ni aku nak memulakan video ni dengan memperkenalkan dua perkara yang selalu diceritakan di dalam bola sepak, iaitu shot per goal dan juga shot on target. Apa beza shot per goal dan shot on target? Shot per goal di luar dan di dalam kotak dikira sekali semua sekali. Kalau kau rembat luar daripada bukan kotak, tiang luar tiang ataupun dalam tiang dikira shot per goal. Tetapi untuk shot on target hanya di dalam tiang sahaja dikira sebagai shot per on goal. Shot on goal. Jadi dah faham lah kot dua tu kan. Simple je. Jadi sekarang ni orang selalu confuse lagi satu benda, iaitu berkaitan dengan finishing dan juga shooting. Apakah finishing? Apakah shooting? Shooting, aku nak cerita shooting dulu lah kot shooting dan juga finishing pula kita cerita. Okey, shooting berkait rapat dengan shot yang dilakukan, iaitu ball control. Ada sedikit ball control di situ. Tak kira lah dia long shot ke dekat dalam Allah, telefon ni. 1 hour later. Guys, sorry guys, kita ulang balik cerita sebab tadi ada call pula. Aku terpaksa on lah telefon kan. Okey, kejap je aku nak cerita antara shooting dengan finishing. First kali kau kena ingat, finishing dia tak ada ball control dan juga dia first timer. Untuk shot dia ada ball control sedikit ataupun tahan bola ataupun dia ada touch lah daripada bola tu sebelum dia membuat rembatan. Jadi itu beza dia. Kalau kita kata shooting, maksudnya dia ada touch daripada bola, dia control that ball baru dia rembat. Tapi kalau untuk finishing dia tak ada. Dia sama ada menggunakan kepala atau kaki, boleh dikira finishing, tetapi dia tak ada sentuhan, dia adalah first timer. Jadi finishing ni berkait rapat dengan apa? Dengan kepala. Dia banyak dilakukan oleh kepala sebab orang jarang lah nak buat first timer kan, nak lipat bola ke, nak rembat cantik macam tu jarang nampak kan. So gol-gol tu adalah dipanggil gol Maharaja Dewa punya kalau dapat rembatan macam tu. Tetapi kalau tak dapat, selalunya kepala lah kan. Kalau kepala pun ada yang hebat-hebat terbang macam Nicky Butt tu, tembus dalam tanah kan. Kalau yang tahu pasal Manchester United dulu, dia ada satu pemain tengah, dia punya tandukan macam peluru, dia terbang jauh. Puk. Cepat bola gol. Pada aku itu antara gol yang terbaik dari segi finishing yang terbaik daripada era duel yang dilakukan oleh Nicky Butt pada masa tu bersama dengan Rangnick, Beckham dan macam-macam player lah. Masa tu Beckham punya cross tak tahu pula kan, daripada luar kotak, daripada belakang kotak D dia boleh lakukan curve cross yang betul-betul kena kepala. Kalau tidak tahu, cross ni kena dilakukan daripada dalam. Kalau katakan straight je, susah lah untuk dilandukkan. Jadi selalunya orang akan pergi ke depan dan cross ke belakang sikit ataupun curvekan dia ke belakang sikit. Tapi untuk Nicky Butt, dia dapat cross daripada David Beckham, memang cantik lah gol tu. Okey, tak apa. Tapi untuk finishing ni kita nak cerita sebab dia first timer. Aku nak bagi dia bukanlah first timer dari segi kaki atau apa tu, tapi yang paling hebat lah dari segi dia melakukan finishing adalah daripada stat lah kan. Panggil dekat nama dia Klinsmann. So Klinsmann ni adalah player yang orang katakan masa dulu finishing dia memang terbaik lah kan, memang hebat lah. Untuk masa modern football sekarang ada juga seorang macam Jurgen Klinsmann, boleh dikatakan kategori macam gempak macam Jurgen Klinsmann lah. Lewandowski, dia adalah player yang paling hebat di era moden ni untuk melakukan modern football dengan finishing yang lain lah. Finishing kan, dia seorang player yang masih ada di tengah yang hebat pada aku lah. Selain pada ada sekarang ni Lukaku, tapi tak konsisten. Dia ni very konsisten daripada 5 tahun lepas kan. Lukaku aku tengok sekejap tenggelam, sekejap timbul, tapi sekarang ni Lukaku memang tengah activate lah dia punya kehebatan tu. Dan Lukaku ni antara top tengah center player yang boleh membuat revolusi ke arah bola sepak moden sekarang ni. Sebab bola sepak moden banyak menggunakan striker di
di belah kanan dan kiri. Contohnya Ronaldo, Salah, ya Messi, macam lagi player lah kan. So untuk shooting, shooting ni lakukan sebab ada ball control sikit dan dia ada touch ataupun dia ada dribble. Dia boleh dilakukan dengan dua cara. Satu shot daripada long, lagi satu shot daripada dalam kotak pun boleh. Dan long shot ni sangat-sangatlah diambil digunakan sekarang ni apabila banyak player yang melakukan cut inside daripada luar kotak. Dia masuk, dia macam nak cross tapi dia tipu, dia masuk ke dalam dan dia buat shooting ke dalam tiang gol kan. Jadi itu antara kebahayaan modern football untuk masa sekarang ni lah. Antara player-player yang selalu sangat buat benda tu iaitu Ronaldo, Messi dengan Salah, dengan banyak lagi lah, Griezmann dan banyak player lagi yang memang buat macam tu. Dan pemenang dia dekat sini, aku tak boleh bagi orang yang buat cut inside lah gol. Aku akan tengok statistik yang buat long shot dan dia shooting yang baik lah. Aku akan pilih orang yang aku suka lah yang untuk yang kategori ni, iaitu Gerrard. Sebab sepakan dia memang padu lah, memang cantik lah. Sebab di luar kotak kan, memang baik lah, boy lah kan. Gerrard dia punya kick kan. Lepas tu ada lagi satu lah yang legenda juga, aku suka, Jorginho. Yang itu pun gempak juga lah dia punya sepakan-sepakan kan. So Jorginho ni boleh lah kan. Lagi satu Lampard kan, gempak juga. Okey, dan sekarang untuk modern football aku letakkan Ronaldo dekat dalam shooting dengan long shot. Long shot dengan shooting dia lah yang terbaik dalam masa era moden ni kan. Tapi nak kira dengan Messi pun terbaik juga. Susah nak kira Ronaldo dengan Messi ni, so aku bagi dia kat situ lah. Untuk Messi, aku letakkan dia kat direct free kick dengan penalti. Walaupun dia pernah miss penalti yang paling penting dalam saat hidup dia kan, tapi dia gagal melakukannya. Tetapi aku tetap letakkan dia dekat penalti kicker yang terbaik lah. Dan juga free kick. Free kick dia ni jarang lah tak dapat gol kan. Jarang lah orang kata dalam 10 tu, dalam 23 dia dapat gol. Conversion dia sangat tinggi dan dia antara player yang buat free kick dengan sangat-sangat cun. Tapi ada satu player legenda yang buat free kick, dia tak adalah conversion dia sangat tinggi pun, tetapi guys, dia punya free kick dan juga penalti, kalau aku lah keeper tu, aku cabut lari kan, takkan aku ambil bola tu sebab terlalu laju dan kuat. Iaitu Roberto Carlos. Free kick dia boleh jadi curve dan sangat cantik dan dia gerungi satu dunia satu masa dulu kan. Memang gempak Roberto Carlos ni. Jadi berhati-hati kalau dapat penalti, kau lari dia tangkap bola dia macam peluru kan. Okey, aku tak boleh tinggalkan begitu saja kita punya pengiraan tentang stat-stat yang kita cerita tadi. Ada finishing, ada aerial duel. Aerial duel tu dalam finishing lah. Lepas tu ada lagi ada apa? Ada shot on target, shot per target, shot per goal, kan. Dan ada juga dribbling yang diperlukan, ada juga free kick, ada juga macam-macam lah kan yang tadi aku dah cerita. So subscribe channel aku dan tengok video-video yang ada kat dalam. Kalau nak dapat update yang terkini, tekanlah notification. Sekali loceng tu aku pun tak tahulah guys. Aku pun tak tahulah pasal technical pasal YouTube ni, tapi korang buat apa yang patut kan untuk support aku. InsyaAllah aku akan keluarkan video dengan lebih banyak lagi lepas ni. Okay guys, jumpa lagi di next video. Terima kasih. Assalamualaikum.